dilahirkan pada tanggal 1 November 1963 di Serendah, iaitu di daerah Hulu Selangor. Merupakan anak bongsu kepada pasangan Hamzah bin Abdullah dan Salmiah binti Haji Manap. Dibesarkan dalam sebuah keluarga besar, iaitu seramai 8 orang adik-beradik. Ketika beliau belajar di darjah 6, ayahnya telah meninggal dunia. Semenjak itu, segala keperluan dan tanggungjawab terhadap keluarga diambil alih oleh ibunya. Mendapat pendidikan awal di sekolah rendah jenis kebangsaan Inggeris Rawang dari tahun 1970 hingga 1975. Seterusnya, melanjutkan pelajaran ke peringkat menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Chuh dari tahun 1976 hingga 1980. Meneruskan pelajarannya di peringkat menengah atas di Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Kubu Baru pada tahun 1981 hingga 1982. Benar jugalah kata pepatah, kalau jodoh tak ke mana. Akhirnya, dua hati ini bersatu dengan ijab dan kabul dengan restu seluruh ahli keluarga tercinta. Justru, bertautlah kasih, berpautlah ikatan sayang antara Puan Hajah Norbani binti Hamzah pada 24 hari bulan Disember 1988 dan pasangannya Tuan Haji Azmi bin Yahya. Bertautnya kasih di Jabar Rahmah, Adam dan Hawa menyulam rasa, anak-anak amanah Allah pengikat kasih dan sayang kedua. Puan Hajah Norbani binti Hamzah dan pasangannya telah dianugerahi dengan kehadiran 5 orang cahaya mata, iaitu 2 perempuan dan 3 lelaki. Keempat-empat anak pasangan ini berjaya dalam bidang masing-masing dan mempunyai kerjaya yang boleh dibanggakan. Manakala, anak bongsu pasangan ini masih menuntut di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Chuh. Tahniah diucapkan. Semoga kebahagiaan yang dimiliki oleh keluarga ini akan terus berkekalan dan berpanjangan hingga ke akhirnya. Amin ya Allah. Memulakan tugas beliau sebagai seorang guru sandaran tidak terlatih dari tahun 1985 sehingga 1989 di Sekolah Kebangsaan Sinaran Budi, Rawang, Selangor. Seterusnya, setelah menamatkan kursus asas perguruan, beliau memulakan tugas sebagai seorang guru terlatih di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina San Yuk Rawang dari tahun 1989 hinggalah ke tahun 1995. Seterusnya, pada tahun 1995 sehingga 1999, beliau telah bertukar ke Sekolah Kebangsaan Hutan Kampung di Alustar, Kedah.
Selepas 5 tahun di negeri Kedah, beliau bertukar pula ke kampung halaman sendiri pada tahun 2000 hinggalah 2003. Beliau dapat berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Sungai Cuk, tetapi rupanya hadirnya beliau di Sekolah Kebangsaan Sungai Cuk hanya seketika. Kerana pada tahun 2004 sehingga 2006, beliau telah bertukar ke Sekolah Kebangsaan Taman Mutiara Rini, Johor Bahru, Johor. Beliau sekali lagi balik ke Selangor selepas 3 tahun berada di Johor. Kali ini, beliau bertukar ke Sekolah Kebangsaan Sungai Buaya dari tahun 2007 hingga ke tahun 2009. Benar kata pepatah, tak jauh seluang melaut. Akhirnya, Puan Hajah Nurbani sekali lagi hadir ke Sekolah Kebangsaan Sungai Cuk pada tahun 2010. Ibarat sirih pulang ke gagang. Akhirnya, beliau telah bertugas dan mengakhiri kerjaya bersebagai seorang guru pada tahun 2016 dalam option bersara pilihan ketika umur beliau menghampiri 53 tahun. Untuk berjaya, kita perlu mendaki setangga demi setangga sehingga ke puncak jaya. Pada tahun 2009 pula, beliau telah menerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC. Antara tugas-tugas luar yang pernah beliau melibatkan diri sepanjang perkhidmatan beliau adalah sebagai pengerusi Puspanita KWSP 1995 hingga 1999. Beliau juga pernah menjadi jurulatih utama bola jaring bawah 12 tahun negeri Selangor, dan beliau juga adalah pengadil bola jaring bawah 12 tahun negeri Selangor. Demikianlah sebersedikit biodata Puan Hajah Nurbani binti Hamzah, guru Sekolah Kebangsaan Sungai Cuk yang menamatkan perkhidmatan beliau pada hari ini. Segala jasa bakti beliau akan dikenang sepanjang hayat kita dan hanya Allah sahaja yang dapat membalasnya. Akhir kata, inilah seuntai rasa untuk Puan Hajah Nurbani binti Hamzah yang amat kami sayangi. Terang bulan di malam hari, indah gemerlap bintang percaya. Kasih dan sayang seikhlas terpatri, rindu bertaut sepenuh jiwa. Indah gemerlap bintang percaya, semilir berhembus berpuput mesra. Rindu bertaut sepenuh jiwa, mesra terjalin indah terasa. Raut wajah damai dan tenang, tiada terkalam kasih dicunjung. Jasa baktimu tetap dikenang, budi baikmu tetap disanjung. Tuai padi antara masa, esok jangan layu-layuan. Intailah kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Sekian, terima kasih.